Hai teman-teman, sekarang dah pukul 8.06. Selamat malam untuk semua. Nama saya Jeff Ignacio, pemilik channel Sukahati Pelanggan ini. Saya berterima kasih untuk teman-teman yang support saya dari segi subscribe, komen, like dan lain sebagainya. Terima kasih kerana anda menjadi sumber inspirasi untuk saya terus buat video-video yang mungkin anda semua minat. So, kalau anda sudah lama mengikuti saya mulai aktif untuk buat video reaction pada 7 hari bulan Mei. Okay? Sehingga saat ini saya telah react kepada banyak video. Sampai ada satu saat itu saya lupa apa video, dan pernah sekali tu saya react video yang sama kot. Tapi itulah, lupa. Dan pada malam ini saya ingin kongsikan kepada anda semua bahawa channel Sukahati Pelanggan ini, nama pun Sukahati Pelanggan, meaning to say suka hati saya apa saya ingin upload. Tapi dalam pada masa yang sama saya juga mendengar komen dan lain sebagainya. Mungkin kamu nak saya react lagu ini, artis ini dan lain-lain. Terlebih dahulu saya minta maaf kalau BM saya tunggang langgang, kerana ini adalah cara pertuturan saya. Kalau saya ingin bertutur secara formal, maybe mungkin dalam bahasa Malaysia baku, mungkin ada sedikit bunyi ganjil kan, janggal. Ataupun kalau saya ingin bercakap macam orang Sabah contohnya. So malam ini kita sama-samalah tengok saya punya video ni, bolehkah? Lebih kurang macam tu. So pada malam ini saya usahakan untuk bertutur dalam bahasa Malaysia. Dan saya minta maaf, saya bukanlah pembahasa yang baik, disebabkan selama 8 tahun, 10 tahun berada di Johor Bahru ini 90% waktu saya bertutur dalam bahasa Inggeris. So bila keadaan itu berlaku, sebenarnya akan sedikit menjejaskan penguasaan kita dalam bahasa yang lain, disebabkan persekitaran saya. Okey, tapi fokus dia bukan bahasa. Boleh? Fokus dia adalah saya ingin bercerita mengenai channel Sukahati Pelanggan ini. Nama pun Sukahati Pelanggan. Oleh itu apa-apa yang saya upload itu adalah daripada saya dan juga daripada anda. Kerana anda juga suka hati anda lah untuk komen kepada saya kalau anda ada suggestion videos ataupun apa-apa yang ingin saya react. Mungkin selama ini fokus anda mengenai video saya adalah reaction. Tapi sebenarnya kalau anda follow saya dari awal, dari 7 hari bulan lepas, memang banyak reaction, tetapi saya masukkan masak-masak walaupun boring. Saya masukkan travel, pasal saya suka dua benda ni, travel dan masak-masak, travel melancong. Dan reaction itu adalah hobi ataupun minat baru yang telah saya temui, new passion, Passion. So pada malam ini saya ingin berkongsi kepada anda sedikit mengenai melancong ini. Ramai orang fikir, alah, sekarang kan tidak sesuai untuk melancong. Memang betul. Alah, melancong mahal lah. Siapa cakap? Melancong sebenarnya tidak mahal. Tahukah anda, saya pernah ke sebuah negara ini dengan RM300 saya dapat tinggal selama 3 hari 2 malam. RM300 itu merangkumi penerbangan dan juga 2 malam tempat tinggal. Of course lah backpack. And untuk pengetahuan anda, satu lagi, bila saya buat video saya akan usahakan dan seboleh-bolehnya zero editing. Editing maksudnya di sini adalah saya tidak mau cakap sekarang, lepas tu saya akan lama saya lupa apa saya mau cakap dan saya off ataupun saya stop dan saya fikir dulu baru continue. Tidak. Saya starter kah, saya terkehel kah, saya melatah kah, saya tersasul apa lain sebagainya. This is what you get from me. Okay? Ini yang akan anda perolehi daripada saya. Perolehi dari saya. Okay, RM300 flight dan juga tempat tinggal. Dan saya adalah backpackers. I love to travel backpacking. Except ada setengah travel itu yang bila saya bersama-sama dengan teman yang berada. So, saya pun boleh, tapi saya prefer to stay hostel, dorm,
dalam satu bilik mungkin ada 4, 8 orang, 12 orang daripada pelbagai negara. Sekurang-kurangnya di situ saya dapat berkomunikasi dengan orang. Harap mereka pandai bertutur dalam bahasa Inggris dan dapat berkongsi idea dari negara mana, dapat menceritakan negara saya. Saya sangat suka bila saya travel, saya sangat suka kongsikan negara kita. Berapa negeri, berapa wilayah persekutuan, siapa pemimpin dia, walaupun sekarang selepas tinggalkan alam persekolahan, you want to keep track tentang kepimpinan ni sedikit payahlah, okay? Tapi saya tahu lagu negara saya, lagu negeri saya, lagu sekolah menengah, sekolah rendah saya, lagu universiti saya pun tahu, okay? Saya masih hafal sampai sekarang. Alright, kebaikan itulah kebaikan tinggal di hostel. Kita dapat bercerita, bertukar-tukar pendapat. Mungkin ada hal yang mereka pernah dengar tentang Malaysia. Malaysia saya dengar macam ni, macam tu. Kita boleh perbetulkan. Satu yang saya tidak suka mengenai orang Malaysia yang travel ke luar negara adalah mereka suka memperkecil-kecilkan negara sendiri. Mereka memburuk-burukkan negara sendiri. Kalau orang masalah itu kata, bla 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 bla. Yalah, memang macam itulah Malaysia. Saya pun bosan. Kalau ada peluang migrate, saya nak migrate. It's not good. Bagi saya itu bukan patriotic, you know. Sebagai warga negara Malaysia yang tahu asal-usul negara dan lain sebagainya, kita seharusnya menjadi duta kecil bila kita sudah keluar. Okay? Sedih. Alright. So, pada itu perkongsian. Itulah kebaikan tinggal di hostel. Kita boleh kongsikan budaya kita, keindahan negara kita pada orang lain, dan itu akan membuatkan orang lain, best lah Malaysia, mungkin saya akan pergi suatu masa nanti. That's ekonomi untuk negara kita. At the same time, kita telah mempopularkan negara kita kepada orang luar. Okay, so that's the tip. Okay, so ini memang topik yang tidak bertopik, tidak I don't know what to say. Okay, so pada malam ini saya, macam sebut tadi, RM300 itu negara mana? Vietnam. Saya ke Ho Chi Minh City selama 3 hari 2 malam dengan hanya RM300. Okay, nice right? Okay, selama saya hidup, dari saya zaman study sehingga sekarang ini, saya ingin kongsikan kepada anda, saya telah melancong di luar negara sebanyak 51 kali. Banyak tak banyak? 51 kali. Dengar perkataan saya, kali. Okay? Saya melancong ke luar negara 51 kali. Okay? Dan tidak terkira banyaknya saya melancong dalam Malaysia. Satu hal yang saya ingin kongsikan di sini, saya rasa travel dalam Malaysia ini lebih mahal daripada travel ke luar negara, especially negara-negara Asia Tenggara macam Vietnam, Indonesia, Singapura. Tidak bolehlah compare. Singapura tu jiran saya, so saya boleh pergi ulang-alik. So kira murah jugalah. Percaya tak anda, saya hanya perlu ada $10, $20, $30, lebih kurang $90-100, dan saya boleh seharian berjalan di Singapura tanpa menghabiskan $30 itu. Macam mana? Tukar duit, ada $30 di tangan, saya sudah ada EZ-Link sedia. Saya cuma top up $10 EZ-Link, kerana MRT, sistem train mereka terbaik. Okay? Dengan train itu anda boleh pergi ke mana-mana, dan yang paling best tentang Singapura adalah negara itu tidak besar. Oleh sebab itu, kita boleh berjalan ke mana-mana pun kita hendak pergi, selagi kita tahu internet connection pun bagus. Dan ya, dan saya mungkin kalau saya pergi pagi, awal pagi saya akan sarapan dekat CIQ sebelum melalui custom, immigration semua, sarapan sampai mungkin jalan-jalan lapar tengah hari, makan nasi ayam $2.80. $2.80 tu pun tak sampai RM10. Okey, ingat saya ada lagi dalam $25 disebabkan saya tukar $30 kan. Dan pengangkutan dari CIQ ke Singapura by bus gunalah ringgit. Okey, ringgit coin dalam
coins ataupun notes, I think dalam RM1.80 atau RM1.50, lebih kurang macam tu. Okay, masuk sampai naik train, you dah boleh tap. Tap pun murah. Tap tu bukan tap apa, when you use the card, EZ-Link card, you tap and so on, jalan. And then by the time lunchtime, cari nasi ayam. Every train station macam ada nasi ayam $2.80. Makan, jalan-jalan sebelum 5 petang tu. Advisable to come back, pasal tempat tu akan jadi sangat congested, traffic jam lah. Alright. Selingan lagi. Okay. Saya sudah berjalan sebanyak 51 kali. Bukan 51 negara. Okay, 51 kali. Tapi saya hanya ke 7 negara. Pelik tapi benar. Okay, disebabkan kenapa? Saya ini adalah jenis yang mudah terikat, terikat yang bila saya sudah ke negara itu sebelum ini dan ada sesuatu yang mengikat saya rasa macam negara tu best lah, saya perlu repeat lah, macam tu, dan saya akan lakukannya. Okey, boleh kita mulakan? Negara yang pertama, dan saya cuma pernah pergi sekali sahaja. Masa tu saya masih study. Okey, mungkin ada yang kaki jalan lah dia ni. Memanglah. Kalau tidak, masakan saya akan ambil Diploma in Tourism Management. Saya graduan Diploma in Tourism Management. Oleh itu, kalau anda graduan Diploma in Tourism Management, tapi kaki duduk rumah, itu pilihan. Tapi it's good kalau kalau kita tiba-tiba keluar message maximum something. Tapi kalau kita ambil peluang apa yang kita belajar itu untuk travel, percayalah, anda akan jimat banyak, kerana anda akan menjadi researcher yang terbaik. Harga tempat tinggal, makanan, pengangkutan, flight masuk, pengangkutan lah, dan lain-lain. Anda akan menjadi pembelanja yang sangat minimal. Okay? BM, pembelanja. Anda akan berbelanja secara minimal. Okey. Negara yang pertama yang saya lawati zaman study dulu, disebabkan background saya, adalah negara Brunei Darussalam. Okey. Walaupun saya cuma sekali ke Brunei, tapi saya spend 1 bulan lebih di Brunei. Kenapa? Kerana kerja. Masa tu umur 18 tahun dan kebetulan Asia Pacific Economic Conference pada tahun 2000 diadakan, hampir tahu usia saya kan, diadakan di Brunei Darussalam. Dan kami ada privilege ataupun peluang untuk bekerja di Brunei disebabkan latar belakang kami sebagai student tourism dan juga student hotel yang lain di college tempat saya belajar, itu Stanford College. Dan kami dihantar ke sana. Kami belajar daripada zero. Bayangkan, kosong. Saya tidak ada pengalaman kerja. Saya datang daripada keluarga yang tidak membenarkan anak-anak dia buat kerja part-time. Dan disitulah saya diasah, dipukul. Bukan pukul secara fizikal. Saya punya mental dan emosi disebabkan saya tidak biasa buat kerja yang venue tu adalah venue di mana Sukan Si Brunei diadakan pada tahun 99 tidak silap saya, atau 98. Dan setelah sukan itu tidak pernah ada lagi orang yang tinggal dan setup dia kosong. Dari katil, pembersihan, amenities, facilities, semua. Kami seramai berapa orang dari Sabah, 21 orang, semua student, dan beberapa orang yang diangkat sebagai manager macam tu, bekerja siang lah. Okay, masa tu kerja 1 bulan. Saya yang kurus ini menjadi lebih kurus. Bayangkan, saya habis form 5, saya baru 41 kilo.
Sekarang ni dah 31 kilo. Kidding. Lagi berat, okay? Jadi lagi ringan disebabkan saya stres, emo-emo. Tapi sebenarnya saya enjoy. Cuma mungkin disebabkan saya ke sana bukan fokus melancong, fokus untuk bekerja sambil belajar. Sebulan itu setup bekerja dengan orang Brunei, dan orang Brunei datang untuk tolong, okay? Dan Apex bermula kami pun bekerja untuk selama 1 minggu lebih lah, seminggu lebih macam tu. Habis Apex, setup sikit, pulang. Macam tu lah. That's my first country, okay? Dan negara yang kedua yang saya lawati adalah negara, okay, boleh tak saya, okay, negara kedua yang saya lawati adalah negara Singapura. Okay, itu disebabkan saya perlu ke Indonesia untuk sebuah acara, dan saya perlu ke sana. Masa tu flight daripada KK, Kota Kinabalu, ke Jakarta tiada, no direct flight. Dia cuma ada KK, Johor, and then Johor dia akan fly to Jakarta, macam tu. Tapi disebabkan masa kami tunggu tu lebih dari 10 jam, dan kita orang Malaysia kan, sampai Johor kita boleh keluar dan jalan-jalan ke Singapura, dan few hours before flight kita balik ke Singapura, ke JB untuk ke Senai. Masa tu saya belum lagi stay di Johor Bahru. And then of course macam saya sebut tadi, dari Singapura ke Indonesia. So Indonesia adalah negara ketiga saya. Selepas itu tahun yang sama, saya kurang pasti, tahun seterusnya, negara keempat yang saya lawati adalah negara Filipina. Okay, kepada keluar sabahan saya, kepada yang ada membaca profil saya, mungkin anda yang sedang membaca tahu bahawa saya ini berketurunan Malaysian Filipino. Okay, kedua ibu bapa saya orang Filipino. Tapi mereka sudah berada di sini lebih kurang 50-60 tahun, dan mereka mendapat taraf kewarganegaraan, dan anak-anak dia pun jadi warga negara Malaysia. Jadi saya ada masalah bertutur dalam bahasa Tagalog dan juga bahasa Bisaya, bahasa yang biasa family kami guna, disebabkan kami hampir 100% waktu bertutur dalam bahasa Malaysia, atau lebih tepat lagi bahasa Sabah. Okay? Dan Filipina, lepas tu negara yang 1, 2, 3, 4, Filipina yang keempat, dan negara yang kelima yang saya lawati adalah South Korea, Korea Selatan. Okay? Dan Korea Selatan, dan negara yang ke-6 Vietnam, dan negara yang ke-7 dan yang terakhir adalah Thailand. Okay, saya cuma melawat 7 negara, sebanyak 51 kali pasport saya kena cop. Mesti anda berfikir, wah, mana negara yang dia selalu begini? Okay, hampir 20 minit. Okay, summary dia. Saya pernah ke Brunei sekali, saya pernah ke Vietnam 2 kali, iaitu Ho Chi Minh dan juga Da Nang tahun lepas, Disember. Saya pernah ke Thailand sebanyak 3 kali, Pattaya, Koh Samui, dan juga Bangkok. Saya kurang pasti kenapa saya tidak minat Bangkok, saya pun tidak tahu. Okay, Korea Selatan 4 kali. Okay, saya suka negara itu, dan saya sepatutnya ke Korea pada bulan Mac lepas, tapi ialah COVID. Kalau tidak, saya akan berada di sana lah untuk berbulan-bulan lamanya. Okay, saya pernah ke Jeju, Korea Selatan, Seoul of course, dan juga Busan. All these 3 places I love, very good. Seterusnya saya pernah ke Indonesia sebanyak 5 kali, Jakarta beberapa kali, dan saya pernah ke Bandung, dan juga the recent visit Batam, company trip. Okay, saya pernah ke Filipina sebanyak 7 kali,
Manila, Zamboanga, Cebu. Okey, 7 kalilah campur rojak. Dan negara yang banyak kali saya pergi, Singapore. It's just like half an hour, 1 hour away. Sebanyak berapa kali? Out of 51 times, 29 kali. 29 kali. I know, right? So, yeah. But satu hal yang saya pelajari bila saya melancong ke tempat orang adalah saya menjadi rendah diri bukan disebabkan negara itu hebat. Ya, ada beberapa negara dalam senarai saya ini, yang 7 negara ini yang lebih hebat daripada Malaysia. Tapi saya merasa rendah diri. Rendah diri is humble adalah betapa indahnya negara saya sendiri. Serius cakap. Jauh jalan sehari dua tu emosi masih okey lagi. Bestnya negara ni yang seronok. Hari ketiga, hari keempat dah nasi lemak, roti kosong. Alah, saya rindulah kalau di Malaysia ni mesti dorang senyum-senyum. Sangat. Even as I'm talking right now, saya bercakap sekarang ini, saya rasa macam terimo sekejap. Pasal saya tahu there is no place like home. Okay? Tiada yang paling indah, paling cantik, paling mengagumkan selain daripada rumah sendiri. Okay? Kalau ada yang kata, saya mau migrate macam ni, negara Malaysia racist macam ni, negara Malaysia macam ni. Kau belum jumpa negara yang benar-benar racist. Sekurang-kurangnya kita di Malaysia ni, the so-called racist tu tidak sampai tahap yang ekstrim yang apa tahu. But we pray, we hope that the people in Malaysia akan tetap waras, tetap menghormati, saling bantu-membantu, bertoleransi, bersopan santun. Negara lain punya racism sampai bunuh-membunuh. Okay? Dan saya ada satu kawan Cina, dia belajar di Taiwan selama 4 tahun. Dan saya kata, kenapa tidak stay di Taiwan saja, cari kerja dan lain sebagainya, kan mesti best kan? Oh tidak. Saya pun terkejut. Tidak, ada orang suka tahu. Dia kata, mungkin kalau anda ke Taiwan untuk melancong seminggu 2, mungkin akan suka. Tapi bila anda sudah tinggal di sana bertahun-tahun, anda dapat lihat. Tengok, phone saya jatuh dan saya tidak akan edit. Berbalik pada tadi, bila anda sudah tinggal bertahun-tahun di negara tersebut, anda akan lihat warna sebenar orang-orang mereka. Dan satu hal yang dia tidak boleh adalah makanan. Nah, dia kata, saya rindu nasi lemak, saya rindu roti kosong, saya rindu makanan Cina. Makanan Cina, tidak semua makanan Cina di Malaysia ini ada di negara tersebut. Even di China pun tidak ada. Ada makanan Cina makanan Cina Malaysia yang memang dari Malaysia. Saya pun lupa. Nanti kamu Google sendiri. Tapi itulah, makanan Cina berbeza dengan makanan di sana. Kecuali dimsum lah. Dimsum kan ada di mana-mana. Tapi ada beberapa makanan Chinese, Malaysian yang hanya wujud di Malaysia. Okay? Kita faham lidah kita sendiri kan? Maximum file size, reach, video save, recording. So, saya berterima kasih kepada anda yang menonton. Saya harap anda ada belajar sedikit dan sebanyak melalui video ini. Saya minta maaf kalau video ini terlalu panjang, tapi itulah saya ingin kongsikan kepada anda mengenai travel. Kalau anda ada soalan berkaitan dengan melancong, apa-apa soalan, just comment di bawah. Saya akan usahakan untuk menjawab soalan anda. Ini topi ini, saya akan berusaha jawab soalan anda, karena saya rasa saya sudah cukup tua untuk respon soalan anda. Tapi janganlah tanya soalan yang pelik-pelik, janganlah tanya soalan yang berkaitan melancong. Mungkin anda minta tips, ataupun mungkin anda mau saya adakan satu video sesuatu berkaitan dengan pelancongan. Anda boleh komen di bawah.
mungkin kalau saya ada waktu seperti sekarang ini, karena sekejap lagi saya akan makan ubat, saya kurang sehat, bolehlah komen di bawah dan bagi cadangan supaya saya baca dan saya rasa macam oke, nanti saya akan kumpulkan ilmu pengetahuan di otak saya yang sudah semakin uzur ini dan kita sama-sama berkongsi. Oke? Kalau Anda juga ada pengalaman melancong dan Anda ingin kongsikan di bawah, komen saja. Itu dia dari saya, Jeff Ignacio, pemilik Suka Hati Pelanggan Channel. Terima kasih karena Anda sudi subscribe, Anda sudi komen, Anda sudi like. Dan itu memberikan saya inspirasi, semangat, dan motivasi untuk melakukan yang lebih baik lagi di masa hadapan. Terima kasih banyak. Bye-bye.